Aku sebenarnya malas nak tolong bila ada orang yang macam budget pro kan. Aku pun bukan pro pun. Aku kurang selesa dengan seorang mamat ni lah. Macam puyuh lebih sikit lah. Dia check brake. Seorang lagi bagi tahu masuk air. Tu aku dah tanya dari jauh, aku dah nampak dah apa problem dia. Rantai dia dah terangkat habis lah. Tu aku berhati je. So yang rider-rider rajin-rajin nak check rantai korang, bukan main pakai je. Bang, bang, rantai. Rantai. Ya, apa rantai ke? Dia dah nak keluar lah. So macam mana? Boleh bantu ke? Ada besi ya? Ada spanar? Spanar? Shoe driver? Dia tu alamak. Tak, tak berani ke tu. Try lah, kita tak ada solution lah. Apa sahaja dia boleh jadi keluar. Aku malas nak tunjuk video yang full yang tu. Bagian tu, bagian tu nampak bahaya lah. Boleh jadi. Tu aku cakap tak berani. Mana ni main belasah je ni, cakap pandai lah. Dia kena safety, keluarkan kena dulu, senang sikit lah. Dia kalau keluar tu. Tarik bawa keluar dulu lah. Ada belas lah. Kalau ada putus, kalau ada putus habis ya. Kalau keluar kita nak. Ha. Keluar paksa je masuk. Okey, we sini. Bagi keluar dulu ah. Keluar. Keluar lagi senang. Nanti masuk bawah aje tolak makan. Kena kena dari bawah ni. Itu dah stress lagi. Nak keluar. Kita lah, tolak. Ya, ya. Pusing. Sengit motor pusing. Sengit pusing. Jap. Pusing. Pusing ke? Pusing ke belakang. Ke belakang, ke belakang. Wow. Oh. Dah keluar lah. Kalau tak amat ni. Eh? Kalau tak. Eh, jap. Depan. Susu eh. Pasal je, pasal je. Tanya dia, pasal tolak je. Ada plus orang satu ah. Tak tunjuk video yang ada satu part tu sebab bahaya sangat, sebab dia suruh masukkan rantai tu sambil kau engine start, gear masuk, tayar berpusing tu, kau nak tolakkan tu. Kalau terlepas tangan ke apa, kau nak masuk celah rantai tu, celah sprocket tu, sia-sia je.